Dalam 10 tahun dulu saya memperjuangkan di Malaysia, menimbulkan idea. Malaysia sepatutnya menggunakan bahasa Indonesia sebagai bahasa rasminya. Supaya lebih luas lagi penggunaan kita. Bukan kita ada bahasa Melayu Malaysia, bahasa Melayu Indonesia dan sebagainya. Tapi pada hari ini sudah tidak ada erti. Saya boleh bercakap Inggeris kepada orang Cina di di negara China, dia menjawab dalam bahasa Mandarin dan bahasa Mandarin itu akan masuk ke telinga saya dalam bahasa Melayu. Ini situasi yang sangat berbeza. Kalau kali itu. Untuk itulah kemudian hari ini juga telah hadir secara online ya Profesor Dr. Irwan Abu Bakar dari Malaysia. Selamat pagi menjelang siang, Prof. Ya, selamat pagi. Selamat pagi. Pagi, Prof. Oke, terima kasih. Dan Profesor Irwan akan berbicara sama kita tentang sastra dan bagaimana sepak terjangnya itu di Malaysia. Silakan, Prof. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saudara mengenali saya sebagai Irwan Abu Bakar. Sebenarnya nama saya ialah Wan Abu Bakar. Irwan Abu Bakar itu ialah nama pena saya. IR itu ialah engineer. Jadi apabila menulis dalam bidang sastra, saya gunakan nama Irwan Abu Bakar. Engineer Wan Abu Bakar. Sebagai informasi saja. Okey, saya seorang engineer, mechanical engineer, dan saya memang mendapat pendidikan formal dalam bidang sains dan kejuruteraan. Saya tinggal di United Kingdom selama 6 tahun untuk belajar mechanical engineering. Kemudian saya membuat PhD dalam bidang bioengineering, ya. Satu bidang yang sangat asing bagi orang lain pada masa itu, dan saya buat bioengineering. Kenapa saya terlibat dengan sastra? Tak tahu. Barangkali sebab saya seorang yang mempercayai konsep whole brain thinking. Whole brain thinking ialah sistem pemikiran di mana kita terpaksa menggunakan kedua-dua otak kita, otak kiri dan otak kanan. Dan dari sekolah lagi, saya sudah menjadi pelajar sains yang banyak menulis karya sastra. Dan apabila saya membaca buku-buku sains, saya juga membaca buku-buku sastra. Ini yang menjadikan saya agak confused, sama ada saya ini seorang saintis atau saya ini seorang sastra. Tapi tidak mengapa. Pada tahun 2002, internet telah menyerang seluruh dunia. Sistem internet. Di Malaysia pun sistem internet masuk dan saya menggunakan internet untuk membuka portal sastra yang saya namakan esastra.com. Esastra itu ialah elektronik sastra. Sastra di dunia elektronik, sastra di internet. Sewaktu saya memulakan aktiviti e-sastra, saya dihentam sebagai seorang yang gila. Apa pula menginternetkan sastra. Orang tidak percaya bahawa sastra boleh maju di internet. Orang tidak percaya bahawa internet itu ialah salah satu medium untuk menyebarkan karya-karya sastra. Tapi saya terus bertahan. Saya duduk di Malaysia, saya pergi ke Indonesia berkali-kali, pergi ke Jakarta, Yogyakarta, Bali, Medan,
bersama-sama mengembangkan idea bagaimana kita sepatutnya menggunakan internet untuk mengembangkan karya-karya sastra. Pada hari ini, bagi generasi baru, internet itu suatu perkara yang biasa. Menyiarkan karya sastra di internet itu perkara yang biasa. Tidak mempunyai internet untuk beraktiviti sastra perkara biasa. Tapi itu adalah satu perjuangan yang saya terpaksa lakukan di Malaysia sekitar tahun 2000, 2001, 2002. Malah saya tubuhkan satu persatuan yang dinamai Persatuan Aktivis E-Sastra Malaysia. Persatuan ini akan mengumpulkan penulis-penulis kita, menyiarkan karya-karya di internet, dan setiap tahun kita akan keluarkan anugerah. Dan anugerah yang paling tinggi ialah anugerah APAS, Anugerah Penyair Alam Cyber. Dan beberapa orang dari Indonesia juga memenangi anugerah ini. Misalnya, Saudara Rois Rinaldi dari Banten pernah memenangi hadiah tertinggi, iaitu hadiah Anugerah Penyair Alam Cyber di laman web kami isastra.com. Itu laman web sudah barangkali tahun 2002, sekarang dah berpuluh-puluh tahun, tetapi kami masih terus meneruskan aktiviti-aktiviti di alam cyber. Saya sudah agak lama tidak ke Indonesia. Barangkali dulu selalu, masa muda dulu. Sekarang barangkali dah 10 tahun tak ke Indonesia. Tapi interaksi antara insan zaman ini tidak memerlukan kehadiran fizikal sedemikian. Kehadiran di alam cyber, penyiaran karya di alam cyber, interaksi melalui WhatsApp sudah membina dunia sebagai satu sistem kehidupan yang baru. Penyiaran karya juga sekarang sudah berbeza. Orang tidak hanya menyiarkan karya secara bertulis. Orang menyiarkan karya dengan ilustrasi tambahan, dengan animasi, dan dengan suara, dan dengan lakonan. Karya-karya sastra sekarang sudah mengambil bentuk yang lain. Bukan saja bentuk tulisan, tetapi dinyanyikan juga. Kami ada grup lagu puisi e-sastra yang mencipta lagu daripada puisi-puisi dan menyanyikannya. Dan begitulah kita ada situasi macam perbandingan antara karya tulisan dengan karya suara. Kalau di media cetak, kita hanya boleh terbitkan dalam bentuk tulisan. Tapi kalau di internet, kami boleh terbitkan karya dalam bentuk tulisan beserta suara dan lakonan penulisnya. Itu yang kami anggap sebagai satu keistimewaan. Okey. Sastra cyber ini kita just namakan sastra cyber sejak tahun 2002. Saya rasa masa itu dalam dunia Melayu, Malaysia salah satu negara yang agak maju di dalam melancarkan sastra di alam cyber. Sehingga laman web kami mempunyai pengikut-pengikut dari serata dunia, termasuk dari negara-negara Amerika. So kita buatkan juga section bahasa Inggeris, section bahasa Inggeris. Tapi sekarang ini sudah timbul satu situasi lain di mana kita tidak penting bercakap dalam bahasa apa. Melalui smartphone, saya boleh telefon orang Rusia dan bercakap dalam bahasa Melayu dan dia mendengar cakap saya dalam bahasa Rusia. Kemudian dia menjawab dalam bahasa Rusia dan saya dengar jawapannya dalam bahasa Melayu. Betul kan? Ini situasi sekarang di mana bahasa yang unik seperti kita lahirkan sekarang sudah tidak berapa penting lagi. Misalnya dalam 10 tahun dulu saya memperjuangkan di Malaysia, saya menimbulkan idea Malaysia sepatutnya menggunakan bahasa Indonesia sebagai bahasa rasminya supaya
lebih luas lagi penggunaan kita. Bukan kita ada bahasa Melayu Malaysia, bahasa Melayu Indonesia dan sebagainya. Tapi pada hari ini sudah tidak ada erti. Saya boleh bercakap Inggeris kepada orang Cina di uh, di negara China, dia menjawab dalam bahasa Mandarin dan bahasa Mandarin itu akan masuk ke telinga saya dalam bahasa Melayu. Ini situasi yang sangat berbeza berbanding dengan masa-masa lalu. Bagaimana sastra dapat dimajukan dalam suasana begini? Pada pandangan kami, sastra hanya dapat dimajukan jika kita gunakan medium-medium yang betul. Bukan medium cetakan biasa. Saya pun banyak cetak, pergi Bali, cetak buku, cetak buku apa? Tak nampak tak nampak, sorry. Okey. Mana kamera saya? Ini sewaktu kami pergi Bali, saya buat buku ni. Anyway, tak apalah. Ini adalah pemikiran-pemikiran baru. Saya rasa yang sedang dihadapi dan sedang diterima oleh orang-orang muda pada masyarakat pada zaman ini. Bahasa sudah tidak lagi penting. Bahasa apa kita bercakap sudah tidak lagi penting. Sebab teknologi itu boleh mengawal, menterjemah dan menyampaikan kepada kita apa yang kita nak sampaikan. Smartphone sekarang telah dijual dengan begitu murah. Semua orang menggunakan smartphone. Orang tidak lagi bercakap. Boleh dengar suara saya? Boleh dengar suara saya? Saya tidak dengar suara saudara. Dengar, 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 Dengar. dengar, Saudara dengar suara saya? dengar, dengar, Okey, dengar. okey. Terima kasih. Jadi, itulah perkara yang sedang kami perjuangkan di dalam Persatuan E-Sastra Malaysia, iaitu memperjuangkan konsep-konsep penyiaran sastra dalam bentuk yang baru. Bagaimana sekarang ini puisi tidak lagi hanya merupakan susunan kata-kata, tetapi merupakan susunan kata-kata dengan animasi dan dengan iringan-iringan muzik dan sebagainya. Saya menganggap ini sebagai satu perkembangan baru yang tidak begitu baru, tapi harus kita terus perjuangkan. Dari segi bahasa, seperti yang saya katakan tadi, kami mempercayai konsep teknologi moden di mana bahasa yang kita cakapkan itu tidak penting. Sebab bahasa apa pun yang kita cakapkan, orang boleh mendengar dan respon dalam bahasanya sendiri. Dan seluruh rakyat di dunia ini dapat disatukan melalui teknologi seperti itu. Begitu juga dalam bidang sastra. Penerbitan di dalam alam maya adalah konsep yang perlu kita penuhi. Kita tidak ada buku barangkali, tapi kita ada karya yang dapat diakses oleh sesiapa saja di seluruh dunia. Bukan saja diakses dalam bahasa yang kita tulis, tapi si pembaca boleh klik a button, klik satu button dan boleh baca karya kita dalam bahasa yang kita kendaki. Dulu saya minat belajar bahasa Indonesia sebab bila saya pergi Indonesia, orang ketawa dengan saya cakap Melayu kita, menggelikan hati orang Indonesia. Tetapi sekarang tidak penting. Dengan adanya smartphone, saya boleh saja bercakap bahasa Melayu daerah saya dan orang Indonesia akan mendengarnya dalam bahasa Indonesia yang standard. Secara umum, begitulah yang hendak saya sampaikan pada hari ini. Tetapi kalau saudara hendak mengetahui perjuangan kami memulakan gerakan e-sastra ini dari tahun 2002 pada zaman orang tidak percaya kepada internet. Pada zaman orang mahu semuanya dicetak. Kami terus berjuang, kami terus mengadakan anugerah-anugerah tahunan. Malah salah satu anugerah tahunan kami adakan di Indonesia. Kami adakan di Indonesia di mana hadiah-hadiah disampaikan di Indonesia. Sangat menarik bagi saya. Dan sekarang ini kami boleh saja bergerak di luar Indonesia seperti yang saya katakan dengan smartphone pada hari ini
saya boleh bercakap dalam sebarang bahasa, saya boleh menyanyi dalam sebarang bahasa, saya boleh berpuisi dalam sebarang bahasa, tapi si pendengar akan mendengarnya dalam bahasa dia sendiri. Kemajuan-kemajuan teknologi seperti ini patut diperhatikan oleh orang-orang sastra. Penggiat-penggiat sastra harus faham bagaimana kemajuan teknologi ini mempengaruhi penglibatan masyarakat dalam bidang sastra. Kalau kita terus menulis seperti yang kita lakukan, menerbitkan seperti yang kita lakukan, kita akan dapati bahawa ramai generasi muda akan meninggalkan kita. Kita harus bergerak. Saya sebagai orang tua dah 70 tahun ya. Kita harus bergerak ke zaman moden, membawa kaedah-kaedah moden dalam memperkenalkan sastra, dalam memperkenalkan karya-karya sastra kepada anak-anak muda. Saya ingat itulah idea yang nak saya sampaikan. Mungkin saya tak bercakap cukup panjang, tapi idea yang hendak disampaikan begitulah. Dan kegiatan-kegiatan kami sepanjang zaman memang begitu. Membawa sastra ke zaman moden, membawa sastra melalui teknologi-teknologi moden dan memastikan bahawa generasi muda yang terdidik dengan cara baru, dengan ilmu-ilmu sains baru akan terus menggunakan ilmu sains yang mereka ada untuk memajukan bidang sastra supaya bidang sastra tidak mati dan ditinggalkan oleh masyarakat muda. Sekian, wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.